Eh, jadi penyanyi, jadi penghibur ni. Balik pada Langkawi baru ni. Pi buat di expo bulan puasa. Balik pada expo Langkawi. Ada seorang makcik. Ni DJ Ed kucing ni ke? Ah, yalah, kucing pun kucing lah. Ni sembang-sembang-sembang dia pun apa semua sembang. Dia kata, makcik nak balik mana? Makcik nak balik Alor Setang. Ah, hello, saya pun nak balik Ayah Hitam. Satu jalan. Ah, boleh tak catik teksi? Saya pun ambil teksi catik. Saya duduk di belakang. Saya duduk di depan. Driver teksi duduk di sebelah. Makcik duduk belakang. Tapi saya lena. Lena-lena ayam. Lena-lena ayam. Masa dia bawa, ni cerita betul ni? Bawa ya, ni? Ya, ya, ya. Masa dia bawa teksi tu, makcik tu tanya driver teksi, cik-cik driver nak makan kacang tak? Driver dia kata boleh tak? Sambil-sambil nak bawa Alor Setang, sambil-sambil kesak boleh. Kunyah dia pun suar tangan. Suar tangan. Makcik tu pun bagi kacang. 5 minit pula makcik tu tanya lagi, cik-cik driver nak lagi tak kacang? Boleh juga. Dia pun suar tangan. Makcik tu pun bagi kacang. 5 minit makcik tanya pula, cik-cik driver sedap pula kacang makcik? Sedap, baik masam, payau, kelat. Semua ada. Nak lagi tak kacang makcik? Boleh juga. Cik lepas tu pun suar tangan. Makcik tu bagi kacang. Sampai kat Alor Jangwe, makcik lepas yang si tu telitik nak tanya. Makcik, saya nak tanya makcik. Ya. Dah terlanjur ni makcik nak tanya. Saya nak tanya makcik beli mana kacang ni makcik? Sedap semua kacang ni. Pahit, masin, payau, kelap, masam, semua ada. Beli mana makcik? Lepas tanya. Makcik tu pun jawab. Ha! Dah cik driver tanya, saya nak abak lah. Makcik ni pi baru balik Langkawi. Pi beli coklat hak ada kacang. Ha. Makcik ni dah tua, gigi tak ada. Duduk belakang duduk kemam coklat. Kacang tak boleh topak. Tu yang bagi kacang kat cik driver. La ilaha illallah. Boleh kira lagi tu.